di menu ya. Ini dia menu menu ya. Mana ni bang? Sosek ni bang. Oh, jibui tahulah dia nak cari jalan gua. Jibui. Oh, jibui pun tak macam ni lah. Aduh. Pusing lah, nak keluar terapek. Ah, mesti main road ni. Nanti boleh keluar. Pusing. Aduh. Mana je
dah ada tempat ni. Tempat kampung tu susun sungai tambah-tambahan. Ambil rumah ni lah. Tak nak nak ambil rumah. Gani mi rebus tu dia Mastan Gani. Oh ni tak ada tau sampoi kena Taman Silibin. Ambil dari lagi.
Ismail Hamzah, Bapakku FM. RP in Cincinnati. Oh, tu berada tu, tunggu lah. Your brother, your brother.